Sarawak meluluskan RM10.13 bilion bagi Belanjawan Negeri 2022. Keutamaan diberikan terhadap bantuan rakyat dalam menangani kesan pandemik COVID-19. In a nutshell, bajet kita adalah people-centric untuk membantu mereka lambang kita menghadapi keadaan pandemik ini. Jelasnya, RM6.6 bilion melibatkan pembelanjaan pembangunan, manakala RM4.046 bilion untuk perbelanjaan pengoperasian. Beliau mempengerusikan mesyuarat khas kenyataan belanjawan 2022 di Pusat Konvensyen Borneo, Kuching.